salam sejahtera. Kita bertemu lagi dalam acara sekolah buat kesekian kalinya secara maya. Marilah bersama-sama kita mendengarkan nyanyian lagu negaraku dan lagu negeri Selangor serta lagu sekolah. Sebagai tanda hormat, diminta semua berdiri dari lokasi masing-masing.
Kalau pergi Tanjung Keramat, anak manis jangan diangkat. Bersama kita memohon rahmat, moga majlis mendapat berkat. Tetak buluh, kajang 10, laksana dititing, kias ibarat. Angkat tangan, jemari 10, doa di pohon, biar selamat. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah, lagi Maha Penyayang, dengan limpah kurnianya, marilah kita sama-sama memohon taufik dan hidayahnya sempena majlis pada petang ini. Dengan ini, majlis mempersilakan Encik Ahmad Muiz bin Abdul Ghani untuk memimpin bacaan doa. Majlis mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Kepada yang beragama Islam, bolehlah sama-sama menadah tangan mengaminkan doa yang akan dibacakan sebentar lagi. Manakala bagi yang bukan beragama Islam pula, bolehlah berdoa mengikut agama masing-masing. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Karim, ya Wadud, kami memanjatkan kesyukuran kepadamu ya Allah, kerana dengan keizinanmu kami dapat mengadakan dan menjayakan Majlis Anugerah Kecemerlangan Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan. Laksana dititing, kias ibarat. Angkat tangan, jemari 10, doa di pohon, biar selamat. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah, lagi Maha Penyayang, dengan limpah kurnianya, marilah kita sama-sama memohon taufik dan hidayahnya sempena majlis pada petang ini. Dengan ini, majlis mempersilakan Encik Ahmad Muiz bin Abdul Ghani untuk memimpin bacaan doa. Majlis mempersilakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Kepada yang beragama Islam, bolehlah sama-sama menadah tangan mengaminkan doa yang akan dibacakan untuk memimpin bacaan doa. Majlis mempersilakan.
taufik dan hidayahnya sempena majlis pada petang ini. Dengan ini, majlis mempersilakan Encik Ahmad Muiz bin Abdul Ghani untuk memimpin bacaan doa. Majlis mempersilakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Kepada yang beragama Islam, bolehlah sama-sama menadah tangan mengaminkan doa yang akan dibacakan sebentar lagi. Manakala bagi yang bukan beragama Islam pula, bolehlah berdoa mengikut agama masing-masing. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Karim, ya Wadud, kami memanjatkan kesyukuran kepadamu ya Allah, kerana dengan keizinanmu kami dapat mengadakan dan menjayakan majlis anugerah kecemerlangan Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Metodis Kelang pada kali ini. Ya Allah, ya Ghaniyu, ya Hamid, kami memohon kepadamu ya Allah agar segala usaha kami dalam menjayakan majlis ini akan mendapat keridhaan dan keberkatan darimu. Ya Allah, ya Hamidum Majid, jadikanlah pelajar yang menerima hadiah dan sijil penghargaan pada hari ini sebagai pelajar yang bersyukur di atas pengiktirafan ini. Ya Allah, jadikanlah mereka pelajar yang akan sentiasa berusaha dengan gigih dan tekun untuk meningkatkan lagi potensi dan prestasi mereka dalam bidang akademik maupun sosial. Malah kami memohon kepadamu ya Allah dengan penuh ketakkulan agar majlis ini akan menjadi sumber inspirasi kepada pelajar lain agar mereka juga akan bersama-sama mengerah keringat dan mengembeling tenaga untuk mencapai kecemerlangan demi mengharumkan nama sekolah yang tercinta ini. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa yaqinan sadiqa wa dinan qayyima wa imanan kamila wa rizqan wasi'a wa amalan taqabbala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wa taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Encik Ahmad Muiz bin Abdul Ghani atas bacaan doa sebentar tadi. Yang dihormati Encik Tanabal Anak Lelaki Subramaniam, Naib yang dipertua PIBG SMK Perempuan Methodist Kelang. Yang dihormati Puan Marsha B, Pengerusi Lembaga Pengelola Sekolah. Yang dihormati Puan Xiao Chui Fang, Presiden Klang MGS Alumni Selangor. Yang berusaha Puan Sanggita Jitkor, Anak Perempuan Jaksim, Pengetua SMK Perempuan Methodist Kelang. Yang berusaha Puan Hajah Mariati binti Abdullah, Penolong Kanan Pentadbiran. Yang berusaha Puan Hajah Rosita binti Muhammad Hussein, Penolong Kanan Hal Ehwal Murid. Yang berusaha Puan CV Rinoka, Anak Perempuan KP Viswanathan, Penolong Kanan Co-Curriculum. Yang berusaha Puan Aminah binti Awam, Penolong Kanan Petang. Yang dihormati Puan Siti Jahar binti Syahrani, Pembantu Penolong Kanan Petang. Guru-guru kanan mata pelajaran, guru-guru, ahli-ahli jawatan kuasa LPS, PIBG dan Klang MGS Alumni Selangor, tuan-tuan, puan-puan dan murid-murid cemerlang yang diraikan serta murid-murid sekalian.
Selamat datang ke Majlis Anugerah Kecemerlangan SMK Perempuan Methodist Klang. Yang dihormati Encik Tanabal, anak lelaki Subramaniam, tuan-tuan, puan-puan serta murid-murid sekalian. Setinggi-tinggi kesyukuran dipanjatkan ke hadrat Ilahi kerana dengan limpah dan kurnianya maka kita dapat bersama-sama di alam maya bagi meraihkan kejayaan murid-murid SMK Perempuan Methodist Klang. Semoga majlis akan bertambah meriah dengan kehadiran semua. Tuan-tuan dan puan-puan serta murid-murid sekalian, sebagai pembuka tirai majlis serta bagi mengalu-alukan kehadiran tetamu-tetamu pada petang ini, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Berusaha Puan Sanggita Jit Kaur, anak perempuan Jack Singh, Pengetua SMK Perempuan Methodist Klang, untuk menyampaikan ucapan alu-aluan. Dipersilakan. Selamat sejahtera dan selamat petang saya ucapkan kepada yang dihormati Encik Tanabal, anak lelaki Subramaniam, naib yang dipertua PIBG yang mewakili yang dipertua PIBG SMK Perempuan Methodist. Yang dihormati juga Madam Xiao Cui Fang, pengerusi alumni SMK Perempuan Methodist. Yang Berusaha Puan Hajah Mariati binti Abdullah, penolong kanan pentadbiran. Puan Rosita binti Muhammad Hussein, penolong kanan hal ehwal murid. Puan CV Renuka, anak perempuan KP Wiswanathan, penolong kanan co-curriculum. Puan Aminah binti Awang, penolong kanan petang. Ibu bapa, guru-guru dan murid-murid yang saya kasihi sekalian. Selamat datang dan terima kasih kerana anda menghadiri majlis sambutan anugerah kecemerlangan untuk tahun 2020 ini. Ya, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada ahli jawatan kuasa untuk sambutan majlis anugerah kecemerlangan bagi tahun 2020 ini yang diketuai oleh Puan Hajah Mariati. Terima kasih juga kepada pihak PIBG dan juga alumni yang telah banyak menyumbangkan dana untuk menjayakan majlis pada hari ini. Thank you very much. Terima kasih atas segala sumbangan yang diberikan. Tahniah kepada murid-murid yang berjaya yang mendapat keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan SPM 2020. Tahniah kepada anda. Dan saya berharap selepas ini anda akan meneruskan pelajaran anda, melanjutkan pelajaran anda ke bidang yang lebih tinggi lagi, ke tahap yang lebih tinggi lagi, and I wish you all the best. Tetapi ke mana sahaja anda pergi, jangan lupa sekolah lama anda, your alma mater, that is MGS. Jangan lupa. Selalu ingat-ingatlah kami dan jenguk-jenguklah kami. Ketika anda sudah berjaya nanti, tolonglah buat apa yang dilakukan oleh alumni sekolah kita, di mana mereka sentiasa datang semula ke sekolah untuk membantu sekolah, memberi sumbangan, memberi motivasi kepada adik-adik anda yang ada. All the best to all of you. Kepada murid-murid SPM 2021 yang saya pasti yang sedang menyaksikan majlis ini, saya amat mengharapkan anda akan mengambil iktibar daripada kakak-kakak anda tahun lepas. Walaupun mereka juga mengalami pandemik COVID-19 ini, mereka juga tidak ke sekolah. Saya hanya beberapa bulan sahaja mereka belajar di sekolah, datang ke sekolah untuk belajar, tapi mereka tetap menunjukkan kejayaan kerana mereka tidak putus asa. They did not give up. Jadi tolong ambillah perkara-perkara yang positif daripada mereka. Dan ingat, jaga kesihatan semua. Ceria-ceria selalu. Sebelum saya akhiri, sekali lagi saya ingin mengucapkan tahniah kepada murid-murid SPM 2020. Selamat maju jaya. Thank you. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Berusaha Puan Sanggita Jit Kaur,
atas ucapan alu-aluan yang telah disampaikan sebentar tadi. Seterusnya, majlis mempersilakan Yang Dihormati Encik Tanabal, anak lelaki Subramaniam, Naib Yang di-Pertua PIBG SMK Perempuan Methodist Kelang untuk menyampaikan ucapan perasmian. Dipersilakan. Terima kasih Puan Pengerusi Majlis. Yang berusaha Puan Sanggita Jit Kaur, anak perempuan Jat Singh, pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Methodist Kelang. Yang dihormati Puan Haja Mariati binti Abdullah, penolong kanan pentadbiran. Yang dihormati Puan Rosita binti Muhammad Husin, penolong kanan hal ehwal murid. Yang dihormati Puan C.V. Renuka, anak perempuan K.P. Vishwanathan, penolong kanan co-curriculum. Yang dihormati Puan Hamina binti Awang, penolong kanan petang. Barisan guru kanan mata pelajaran, guru-guru, ibu bapa yang diraihkan penerima anugerah dan para hadirin yang dikasihi. Selamat petang dan salam sejahtera. Saya mengucapkan syukur kepada Tuan dapat kita bertemu dalam majlis yang indah ini. Terlebih dahulu, saya mengucapkan tahniah dan terima kasih kepada semua pihak yang hadir dalam majlis ini, khususnya kepada para pelajar dan ibu bapa. Tahniah juga kepada warga pendidik yang berjaya melahirkan modal insan berkualiti baik dari segi akademik dan sosial. Ucapan tahniah juga kepada AJK pelaksana kerana begitu komited dalam menjayakan majlis ini walaupun berbeza daripada kebiasaannya. Sesungguhnya program sebegini bukan saja menjadi pemangkin kepada usaha meneruskan tradisi kecemerlangan, malah dapat memupuk perpaduan. Semoga majlis yang begitu bermakna ini dijadikan asas permulaan anjakan paradigma untuk membentuk generasi gemilang dan terbilang. Tuan-tuan dan puan-puan, sistem pendidikan era kini memerlukan perubahan selaras dengan keperluan semasa, memenuhi tuntutan zaman dan lingkungan. Pelbagai transformasi pendidikan yang dilaksanakan diharapkan dapat melahirkan insan yang berwibawa dan berintelek bagi menjadi peneraju negara. Tidak dapat disangkal bahawa pendidikan memainkan peranan vital bagi pembangunan sesebuah negara. Sistem pendidikan masa kini menuntut kita untuk sentiasa memperbaharui diri dengan ilmu dan tekad yang baru setiap masa. Apa yang paling penting ialah kesungguhan dan keinginan kita mengejar setinggi mana pencapaian yang ingin dicapai. Namun, harus diingat bahawa pendidikan yang mengutamakan aspek akademik semata-mata akan menyebabkan lahirnya generasi yang pintar tetapi tidak mampu menonjolkan kebistariannya dalam tindakan atau membuat keputusan. Hadirin yang dimuliakan, kepada penerima anugerah, sekalung tahniah untuk anda. Teruskan kecemerlangan walau di mana anda berada. Namun ingatlah, sesungguhnya kecemerlangan kalian tidak akan dicapai tanpa restu ibu bapa, pena dan getir pendidik serta susah payah sahabat sekeliling yang sentiasa memberi semangat dalam apa jua keadaan. Berterima kasihlah kepada mereka. Saya berharap agar kejayaan dan kecemerlangan anda semua berterusan di luar sana. Akhir kata, dengan ini saya merasmikan majlis Anugerah Kecemerlangan Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Methodist Kelang bagi tahun 2020. Sekian, terima kasih. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Dihormati Encik Tanabal, anak lelaki Subramaniam, atas ucapan perasmian yang telah disampaikan sebentar tadi. Pakaian dipakai, cantik berseri, pelajar diraih, hadir semua. Majlis hari ini takkan berseri tanpa persembahan multimedia. Burung serindik diperdu peria, terbang di langit menuju barat. Tayangan multimedia telah sedia buat tatapan hadirin hadirat. Hadirin yang dihormati, marilah sama-sama kita saksikan persembahan multimedia. Untuk makluman, persembahan multimedia sebentar lagi akan memaparkan tayangan kenangan sepanjang tahun 2020, paparan Anugerah Panitia Cemerlang SPM 2020, paparan Senarai Penerima Anugerah Cemerlang SPM 2020,
pencapaian 5A hingga 11A dalam mata pelajaran SPM 2020. Paparan penerima anugerah warna separuh dan warna penuh. Tayangan video ucapan penerima anugerah murid cemerlang SPM aliran sastra, aliran sains dan keseluruhan SPM 2020 serta penerima anugerah warna penuh. Sama-sama kita tonton persembahan multimedia. So beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. Yeah. Her lips, I could kiss them all day if she'd let me.
tell her every day. Oh, you know I never ask you to change. If perfect's what you're searching for, then just stay the same. So don't even bother asking if you look okay. You know I'll say when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops
Assalamualaikum and good day to teachers and friends in MGS. I am Nabila Shauna binti Ahmad Nazri. I was from 5 Harmony 2020. First of all, I would like to convey my gratitude and thanks to my subject teachers, which are Puan Rashida, Puan Zaitun, Puan Rita, Puan Mazlina, Puan Jamuna, Puan Nabila, Ustazah Nazrila, and also Puan Alita. Not to forget to the rest of the teachers in MGS. Every one of you have taught me very well and patiently throughout my high school years, ever since I was in Form 1 until I was in Form 5. To be honest, I am not a fast learner. I am a very slow learner. But everyone and each of you have helped me very, very much, and I don't think without all of you I could excel in my studies, especially my SPM, alhamdulillah. Other than that, I would like to thank my parents, Mama and Abba. They have supported me since day one until the end of everything. They have motivated me and also inspired me to become a good person day by day. I don't think without them I could do it. Also, I would like to thank to my friends. I have 6 best friends. All of them have been by my side throughout my high school years. They have helped me be in terms of studies or my emotional state. They have been there. Also to my classmates throughout the high school years. Thank you so much for helping me in every way possible. As we all know, in the beginning of 2020, if I'm not mistaken, it was in March, we were asked by the government to stay at home, to quarantine ourselves because of the coronavirus and the pandemic. Of course, as one of the SPM candidates, I have to be responsible of my studies. I have to study on my own, I have to attend the school classes that were held online, and I have come across so many challenges, and one of it was unlimited time for me to scroll through my phone, to scroll through social media, because there was no one to actually stop me from doing that. Of course, I have my parents at home, but they are also working at home, so they don't really have the time to look after me. So everything was on my shoulder. I have to depend on myself, and what I did to overcome this problem was I create a timetable from the moment I wake up from bed until the moment I have to go to sleep. That included the school classes, the school assessment that were given by the teachers, and also my self-study. That was it. I create a study table for myself, a timetable for the day. Other than that, I also come across with unstable internet connection because the classes were held online. The challenges, of course, have to be the unstable internet connection. So it was out of control. I don't really have much choice to overcome that. Basically, if I don't understand anything, I ask the teacher right away, or I ask my friends. They did help, and I have to be very, very disciplined and control myself from being distracted because there were so many distractions at home. So the key to actually stay disciplined is to follow your timetable strictly and accordingly, so that everything will go on as planned, and so that you will not miss out any of important things that you have to do, for example school classes or your self-study. And lastly, to SPM 2021 candidates, never ever skip your classes, attend all of it. Ask your teachers and friends if you are unclear of a certain topic, because I'm sure they will be glad to help you. And never leave the class being confused. Make sure you clear things out and you are not confused when you leave the class. And then do a lot of exercises. I know your syllabus have changed, so you don't have past year questions to do, but I'm sure your teachers have assigned you with so many exercises, so make sure you do every single one of it. And lastly, this is the most important thing, to respect your parents and teachers and seek for their blessings, and inshallah everything will run smoothly. And I know you got this, and remember, every difficult road often leads to a beautiful destination. I think that is all from me. Thank you very much. Hi, I'm Nilasha. Firstly, I would like to thank all the teachers for guiding and supporting me. I would also like to thank my friends who were constantly reminding me that I was going through all the hardships for a better and brighter future. What motivated me the most was the inner thought to give my best in whatever I do. I worked hard and put in all my
effort to make sure that I don't have any regret in the future. Throughout my journey, I kept reminding myself that the journey should be persistent and I shouldn't give up for whatever reason. Moreover, consistency allowed me to really thrive academically. I would say that being consistent will keep you accountable. My advice for you would be to keep striving for success and pushing the boundaries. Keep challenging yourself to think better, be better, and do better. Furthermore, having progressive thoughts will push you to greater heights. Don't limit yourself. Many people limit themselves to what they think they can do. You can go as far as your mind lets you. What you believe, remember, you can achieve. You've got this. Thank you. Yang Berusaha Puan Pengetua SMKP Methodist Klang, Puan Sangeeta Jit Kaur, Anak Perempuan Jack Singh, YDP PIBG Dr. Komiti Anak Perempuan Balu Sami Radia, guru-guru, ibu bapa dan para hadirin sekalian. Izinkan saya untuk meneruskan ucapan dalam bahasa Inggeris. My name is Tarini Lavinjan and I'd like to start by thanking the teachers for giving me this award and for giving me this opportunity to speak. I'm truly grateful. I'd like to thank my class teachers for constantly guiding me throughout my journey. They provided me with the necessary resources that were really helpful and helped me to score in my SPM examination. Next, I'd like to thank my family, especially my parents and my friends, who constantly supported me and gave me motivation to study. They were my backbone, and without them, I wouldn't have been able to do this. Due to the COVID-19 pandemic, we were all quarantined at home, and we had to start online learning. I admit, online learning and face-to-face learning is completely different. It was a real challenge for me at first. But with time, I started following a schedule, and it really helped me to study. I was able to focus on my studies better by following my schedule. One thing that I did was to do past year questions. I did as many past year questions as I could, and this, I think, is the main reason why I could score in my SPM. Make sure you take breaks between your studies so that you can relax and reduce your stress. Just do something that you like doing, you know? My advice for the upcoming SPM 2021 students is that you should set a goal and work towards it. Remember, it's never too late to start studying, so never give up. And with all your hard work and diligence, you will definitely achieve what you want. That will be all for me. Thank you. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Jawatan Kuasa Persembahan Multimedia. Harapan kami semoga persembahan multimedia sebentar tadi bukan sahaja dapat menzahirkan penghargaan pihak sekolah kepada murid-murid cemerlang, malahan ia dapat memberi suntikan motivasi kepada murid-murid yang sama-sama menonton majlis ini agar kelak menurut jejak kejayaan dan kecemerlangan murid-murid cemerlang SPM 2020. Sesungguhnya tiada kejayaan tanpa kecemerlangan. MGS Nurturing Excellence. Tuan-tuan, puan-puan serta murid-murid sekalian,
Dengan persembahan multimedia sebentar tadi, maka berakhirlah majlis kita secara maya pada kali ini. Penyampaian sijil secara pandu lalu akan berlangsung pada hari esok, Sabtu 11 September 2021. Bermula pada pukul 9.30 pagi sehingga 11.30 pagi di sekolah. Mohon semua penerima anugerah patuh kepada SOP yang telah ditetapkan dan hadir dalam jangka masa yang telah dimaklumkan. Sebelum mengundur diri, ucapan setinggi-tinggi penghargaan kepada Persatuan Ibu Bapa dan Guru SMK Perempuan Methodist Club yang merupakan penaja utama majlis pada hari ini. Kepada perasmi majlis yang dihormati Encik Tanabal anak lelaki Subramaniam, Klang MGS Alumni Selangor atas sumbangan wang tunai untuk anugerah warna separuh dan warna penuh ahli lembaga pengelola sekolah yang berusaha Puan Pengetua dan Barisan Pentadbir Jawatan Kuasa Majlis Anugerah Kecemerlangan Sesi 2020, guru-guru dan semua yang menjayakan majlis secara langsung maupun tidak langsung. Di sini saya ingin memohon maaf jika ada yang hadir tidak disebutkan, jika ada kesalahan tutur kata diucapkan dan jika ada sebarang kekurangan sepanjang majlis ini berlangsung. Sekian, salam hormat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.